Kerajaan sedia menyokong aktiviti perlombongan emas kiranya pelombong memiliki lesen sah atau mendapat kelulusan kerajaan negeri termasuk penduduk kampung di Mukim Kechau, Kuala Lipis, Pahang. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata bantuan itu merangkumi aspek keusahawanan. SOP semua untuk sistem pengangkutan, sistem perlombongan, sistem penjagaan kawasan dan keputusan EIA, kalau semua itu dah dibuat, kementerian kita sedia menyokong orang-orang terlibat dalam aktiviti ini secara halal. Ya. Kalau dilesen oleh kerajaan negeri dan dibolehkan kerajaan negeri dan syarat-syaratnya semua mencukupi, insyaAllah kementerian kita boleh menyokong. Beliau mengulas perkara itu selepas merasmikan kilang pertukangan emas Koperasi Makmur Malaysia Berhad di Kota Baru. Minggu lalu, Kerajaan Pahang mengarahkan semua aktiviti melombong emas di kawasan tersebut perlu dihentikan serta-merta bagi mengelak keadaan tidak terkawal. Bagi penduduk yang mahu meneruskan aktiviti pelombongan termasuk di tanah sendiri, mereka perlu mendapatkan lesen daripada pihak berkuasa. Buat sementara